surah yang ke-36 yaitu surah Yasin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa kafa wa salatan wa salaman ala ibadihi alladhi nastafa wa ba'd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, bertemu lagi kita di dalam siri Sejenak Bersama Kalamullah. Episod kita kali ini kita akan membicarakan surah yang ke-36 yaitu surah Yasin, surah yang sering kali kita baca, sebuah surah yang diturunkan di Mekah mengandungi 73 ayat. Secara umumnya surah Yasin ini menceritakan tentang tanda-tanda ataupun bukti kebesaran Allah Subhanahu wa taala dan juga cercaan orang-orang kufar ataupun cercaan Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang kufar yang sejak sekian lama tetap sahaja tidak menerima bukti-bukti yang dibawa oleh para nabi tentang kebesaran kewujudan kebenaran agama Islam yang hakikinya berbeza dengan apa yang dipegang oleh mereka itu. Begitu juga dalam surah ini Allah Taala menceritakan tentang bukti adanya hari kebangkitan. Jadi dalam sejumlah banyak surah-surah yang kita bahaskan. Kebanyakannya itu menyebutkan tentang hari kiamat, menyebutkan tentang adanya kebangkitan. Jadi Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam Al-Quran, di dalam surah Yasin, ya hasratan 'alal al ibad. Alangkah ruginya manusia ataupun hamba-hambanya ini, yakni orang-orang kufar di hari kiamat, tidak adalah rasul yang datang kepada mereka melainkan mereka mendustakan kesemua rasul-rasul tersebut dan mereka memperolok mempersedakan mereka. Tidakkah aa, mereka berfikir bahawasanya mereka nanti akan dihancurkan, akan dibinasakan kemudian mereka itu akan datang kepada kami pada hari kiamat ha, semua umat-umat manusia semuanya akan datang menghadap Allah Subhanahu SWT berhimpun pada hari kiamat dan Allah SWT menempelak orang-orang kafir yang mengingkari adanya hari kebangkitan. Allah Taala mengatakan wa ayatul lahumul ardul maitatu ahyainaha. Dan di antara bukti kebesaran Allah Subhanahu wa taala itu kamu tengok bumi yang kering kontang yang mati, maka Allah Taala turun kan hujan daripada langit menghidupkan bumi tersebut lalu keluarlah tumbuh-tumbuhan eh, yang mana daripadanya kamu makan yakni Allah Taala menumbuhkan tumbuhan ha, haiwan memakan tumbuhan lalu kita makan haiwan dan seumpamanya begitulah kemudian Allah Taala mengatakan lagi waja'alna fiha jannatin min nakhil daripada tumbuh-tumbuhan ini kami jadikan dia beberapa kebun kebun daripada buah kurma dan juga buah anggur kerana dua benda ini adalah di antara kegemaran orang pada zaman dahulu supaya manusia itu memakan daripada tumbuh-tumbuhan ini, makan daripada biji-bijian ini, buah-buahan ini dan daripada bumi itu juga wa fiha minal uyun dan kami keluarkan mata air daripada daripada bumi. Yani keluar air telaga dan sebagainya daripada daripada bumi yang asalnya kering kontang yang mati itu tadi. Maka apakah susah bagi Allah Taala untuk menghidupkan kalian setelah daripada kalian mati tidak sekali-kali. Beginilah umpamanya bumi yang mati itu Allah Taala hidupkan dia dengan menurunkan air. Semudah itu saja lalu kehidupan itu prosper. Kehidupan itu manusia itu boleh hidup dengan baik dan sebagainya. Boleh makan dan minum. Dengan sebab itu saja Allah Ta'ala menurunkan hujan saja Allah Ta'ala menghidupkan bumi. Maka apakah susah bagi Allah Ta'ala untuk menghidupkan kita yang sudah mati, yang sudah hancur ya, menjadi tanah, menjadi debu. Maka itu adalah terlebih mudah bagi Allah Ta'ala. Kalau difikirkan, sepatutnya penciptaan kali pertama lah yang susah. Mengadakan kita daripada tidak ada, daripada zero kepada ada. Ya, berbanding dengan mengadakan sesuatu yang ada daripada asal yang telah ada. Ya. Eh, daripada tanah yang sudah ada. Eh, sepatutnya yang pertama, penciptaan kita kali pertama itulah lebih susah. Tapi itu saja Allah Ta'ala boleh buat. Maka apatah lagi penciptaan kita yang kali kedua ini menciptakan daripada benda yang sudah ada, mengembalikan kepada bentuk asal. Maka itu sangat mudah bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Allah Ta'ala mengatakan, Subhanal ladhi khalaqal azwajakullah. Maha suci Allah Subhanahu Wa Taala yang telah menciptakan segala macam makhluk berpasang-pasangan manusia, laki dan perempuan, haiwan, jantan dan betina dan seumpamanya. Mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Allah Ta'ala menciptakan makhluk-makhluk ini sama ada yang kamu tahu ataupun yang kamu tidak tahu. Di daratan, di lautan dan seumpamanya, di awangan dan seumpamanya. Dan Allah Ta'ala menyatakan lagi, Allah Ta'ala menggantikan antara siang dan malam. Sistem itu tidak bersalahan. Malam tidak akan datang melainkan setelah habisnya siang dan siang tidak akan datang melainkan setelah habisnya malam. Dan sistem ini tidak ada seorang pun yang boleh menyalahi sistem ini ataupun mengacau sistem ini. Allah Ta'ala telah tentukan sistem ini dan dia berjalan. Begitulah sehingga akhir zaman sehingga hari kiamat dan Allah Taala mengatakan lagi uh, matahari itu berpusing pada paksinya pada orbitnya yang tersendiri dan itu adalah ketetapan daripada Allah yang maha kuasa yang maha bijaksana dan begitu juga bulan yang kami tentukan padanya itu tempat-tempatnya dan waktu-waktunya sehinggalah dia kembali kepada urjunil qadim seperti pelepah tamar yang telah kering kalau kita tengok bulan asalnya anak bulan kemudian makin lama makin besar makin besar makin besar makin besar, makin besar sehingga dia menjadi sempurna kemudian dia makin mengecil makin mengecil makin mengecil sehinggalah dia kembali seperti bentuk asalnya itu iaitu bentuk pelepah tama yang kering iaitu uh, bengkok begitu. Maka itulah ketetapan yang Allah Ta'ala tentukan menjadi satu bukti kepada kita daripada sejumlah bukti yang lain bahawasanya Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu maha kuasa menciptakan segala asas sesuatu. Eh? Kalau benda-benda yang besar cakrawala, bumi, matahari Allah Ta'ala boleh ciptakan. Malaikat yang begitu besar Allah Ta'ala boleh menciptakan maka Apatah senangnya bagi Allah Ta'ala untuk menciptakan kita yang kecil yang tidak ada apa-apanya kalau nak dibandingkan dengan saiz uh, cakrawala ataupun galaksi yang kita hidup sekarang ini. Maka ini sepatutnya menjadi suatu bukti bagi orang yang merenung. Eh? Seperti kita ini merenung, mentadabur alam, melihat bagaimana Allah Ta'ala betapa hebatnya Allah Ta'ala menciptakan alam semesta ini. Maka begitulah kuasanya Allah Subhanahu Wa Taala dalam menentukan setiap sesuatu. Maka ini sepatutnya menjadikan kita insaf. Dengan begitu kuasanya Allah Subhanahu Wa ini, Kita nanti akan berhadapan. Nah, di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala akan bersoal jawab, akan ditanya kepada kita waktu kita kemanakah kita habiskan rezeki yang kita dapatkan ini daripada mana kita dapatkan rezeki yang kita dapatkan ini dan kepada mana kita belanjakan rezeki ini. Eh? Muda kita sebelum waktu tua kita senang kita sebelum waktu kita sakit dan akhirnya daripada perkara-perkara yang akan ditanya di hari akhirat sepatutnya kita merenung dan kita muhasabah diri eh? kemana kita nanti di akhirat. Eh? Maka ini adalah satu perkara yang sangat besar mudah-mudahan dia menjadi iktibar kepada kita dalam nak menghadapi sakibaki baki kehidupan kita di atas muka bumi ini aku lu qauli wa astaghfirullah anli wa lakum alaikum warahmatullahi wabarakatuh